Yang ni akan dijoki oleh Syam lah. Okay. Okay, assalamualaikum warga YouTubers. Welcome to MSH Gear. Hari ni kita nak buat short video lah untuk speedrun atau projek kita punya Double Toys di MSH. So kita nak tugaskan kita punya team untuk satu model seorang, which is diorang kena try kereta ni standard all out, lepas tu kena modify dan come out dengan certain result. So jom kita asingkan tugas eh. Okay, first kita ambil explorer. Alright, explorer ni nak bagi kat Syam. Miap. Okay, explorer ni ni ambil lo, kalau duduk dia. Nanti aku cerita projek. Oh, ikat rambut pula ni. Okay. Dulu. Okay, next kita akan ambil ni lah. Double toss yang terbaru 110. Mesh 110. Okay. Ni kita bagi kat Acap. Ashraf. Kita nak buat next project. Ini pilihan kit untuk awak. Okay. Okay, jom kita start projek ni. Duduk jap sini. Projek eh? Okay. So untuk explorer kita nak buat apa? Explorer ni standard satu skala 1-12, standard dia claim 55 kat situ. 60. 55 rasa 60-114. Betul tak? Dia claim okay, betul. 55. Okay, ni 55. Yang ni 110 ni dia claim 45. Okay, image dekat otak. So kita nak run all out dua-dua model ni, tengok dapat ke tak rating yang diorang bagi tahu, iaitu 55 dan 45. Kita try dengan GPS. Lepas tu masing-masing ada projek lah. Kira mission korang untuk masuk explorer ni dengan Syam, mesh untuk Acap kena masuk dalam rekod speedrun Malaysia. So setup dia kita akan R&D sama-sama. Okay, kita akan mulakan projek ni sama-sama. Okay, untuk 112 ni nanti kita akan, okay, 112 ni saya nak bagi setup. Okay, 112 ni buat, okay, buat setup 3S 112. Ini kita akan buat setup 3S. Okay, yang ni Acap aku nak kita buat 2S. Okay, 2S. Yang ni Lipo 2S Shorty John, yang ni aku sponsor. Lipo sponsor Shorty 2S. Yang ni 3S John 3S 2200, sama juga MSH sponsor. Okay, so kita akan run dua-dua kit ni secara standard. Kita tengok berapa jauh dia boleh pergi, GPS dia berapa boleh dapat maksimum. Lepas tu kita akan set up balik dengan own setup lah, setup elektronik, AC, motor, servo, remote semua akan ditukar dan kita akan run balik. Okay, termasuk tayar semualah, setup kit lah. Okay, jom kita ke, kita turun ke Padang, iaitu jalan raya kita, untuk try dia punya kebolehan keluar kotak macam mana. Alright, okay, let's go. Mari. Alright. Okay, 104.01 ni model 110 daripada Double Toys, model baru eh. So kita akan, first kita akan test dia punya standard. Yang ni dalam keadaan standard, full standard. Okay, ni keadaan full standard, kita tengok result dia macam mana. Okay, tengok dia pergi macam mana, berapa kemis dapat. Bateri semua standard. Okay, tak ada ajar apa-apa. Lipo, AC, motor, semua semua standard. So kita tengok result dia macam mana. So next kita akan run 124.001, iaitu skala 1-12 pula, warna purple ni. Yang ni akan dijoki oleh Syam lah. Okay, macam saya explain kat intro tadi. Alright, so jom kita tengok result dia. Semua kita standard. Akan test guna ni lah. Okay, GPS punya ni SkyRC GSM 020, ni version 2 eh. Okay, lebih tepat. Alright, kita akan test lah, letak ni dalam double test. Okay, kita letak di sini. Dah ada strap belakang dan juga di sini. So body akan tahan dia lah. Okay, okay, jom kita test. Sekejap, saya sambung dulu aplikasi di telefon pintar. Okay, dah on.
Okay, so kita boleh terus start lah. Kita tunggu kejap. Signal dia. Kita nak buat apa ya? Track. GPS signal tak ada, bluetooth kuat. So tunggu kejap lah bagi dia dapat signal dulu. Lama tak buka ni. Adalah dekat 6 bulan ke setahun rasa. Okay, nombor 6. Okay, 10. Ha, dah boleh dah. On. Tengok speed dia. Okay, jalan eh. Tengok screen. Okay. So, kita boleh run sekarang. Ni real time speed. Ni kita akan stop dengan baca dia punya max lah nanti. Alright. Kita run, kita start dari sana, jom. Ni full standard, kita tengok result dia. Okay, sempat yang lampu cukup sebab dia standard. Kita tak perlukan jarak yang jauh lah, takut remote pun signal putus. Okay, kotak dia claim 45 eh. Kita jom, kita test sendiri. Okay, U-turn. Okay, 1, 2, 3. Terus jalan. Okay. So first run kita tengok stop rate 39. Okay, so dia claim GPS 45. Biasanya 45 GPS pun plus minus 5 lah, ikut keadaan jalan dan juga voltage lipo yang tinggal. So agak rapat lah dengan claim yang diorang claim, result yang diorang claim. Okay, jom second run lagi sekali. Start. Kita start sekarang. Okay, tarik hujung. Tengok sama ke tak. Okay, stop. Pusing. Terus jalan. Okay, jalan. Okay, stop. Patah balik. Mari sini. Okay, yang kedua kita tengok result. Okay, stop rate 39. Okay, sama eh. Run ketiga, satu lagi kita try daripada sana ke sini untuk pastikan ni lah, jalan ni naik ke terumbu bukit bagi korang tengok. Okay, jom. Lagi sekali kita try. Start. Sana sekejap. Okay, kita tengok lagi sekali. Stop. Read 38. So plus minus samalah. Jalan ni memang hampir flat. Kita dah survey semua tempat. Lagipun bateri pun voltage makin kurang. Okay, setiap run voltage makin kurang. So samalah 39, 38 GPS dia. Alright, so next kita cuba kereta 144. 1241.
Which kosong 29, which is ni full standard juga. Condition keluar kotak full standard. Jom kita tengok dia punya pergi macam mana. Sebenarnya boleh set up kat sini. Lepas upgrade lah kita buat. Yang ni kita keluar kotak, terus bawa. So tak nak lah kacau sangat. Okay. ESC on dahulu. Okay, so kita tak nak. Tak? Remote dah. Okay, cuba. Okay, full standard kita tengok. Yang ni diorang claim kat kotak 55 eh, Kemish. Bawa sikit daripada satu papat sebab dia besar. Jom try. Okay, macam biasa start dari sana. Okay, jalan. Member tak tekan habis lagi. Okay, tengok dulu first run berapa. Sini, nak test. Sama-sama bluetooth dulu. Okay, stop. Rate eh, maksimum dia 49, geng. Iklim 55. Ha, laju. Okay, memang laju. Okay, satu lagi. Biar dia tekan habis pula. Okay. Satu, dua, tiga. Full lah, full lah. Alright, jom kita tengok result dia. 52, geng. Kotak claim 55, dapat 52 keluar kotak. Laju tak laju? Okay, simpan result dulu. Alright, so sampai situ saja video kita kali ini. Kita akan jumpa lagi di next episode, di mana dua-dua kit ni sudah dimodify dan upgrade full electronics dan setup lah. Okay, insyaAllah kita berjumpa lagi. Jangan lupa subscribe, like dan komen. Stay tuned. Assalamualaikum.